Assalamualaikum dan salam serap aku sayang. Kembali lagi bersama saya untuk perkembangan seterusnya. Setelah berusaha jawatan kuasa pengurusan bencana Negeri Sarawak, JPBNS telah mengeluarkan beberapa garis panduan bagi guru-guru yang akan kembali bertugas di Sarawak. Menurut JPBNS, bagi guru-guru yang bertugas di bandar, mereka dikehendaki untuk jalani karantin kendiri di kediaman masing-masing, stay home notice selama 14 hari serta memakai wristband sepanjang tempoh karantin dan mereka akan dipanggil untuk membuat saringan COVID-19 pada hari ke-10. Manakala bagi guru-guru yang bertugas di kawasan pendalaman Sarawak, mereka dikendaki menjalani tempoh karantin selama 14 hari di pusat karantin yang ditetapkan oleh JPBNS dan saringan turut diadakan pada hari ke-10. Sementara itu, sukan dan rekreasi dibenarkan dibuka mulai 17 Jun 2020 mengikut SOP yang telah disediakan di mana Kementerian Belia dan Sukan Sarawak akan berhubung dengan badan-badan sukan yang berkenaan untuk memaklumkan mengenai prosedur operasi standard secara lebih terperinci. Pusat kecantikan pula dibenarkan untuk beroperasi mulai 17 Jun 2020 dan Kementerian Kerjaan Tempatan dan Perumahan Sarawak akan memaklumkan kepada semua pengusaha salon kecantikan mengenai SOP yang telah ditetapkan. Dalam perkembangan yang sama, Sarawak hari ini sekali lagi tidak mencatatkan sebarang kes positif COVID-19. Seramai 204 orang pelajar di 18 buah sekolah dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tanjung Datu menerima bantuan baucer bantuan pakaian seragam Yayasan Sarawak 2020 pada Jumaat. Bantuan ini telah disampaikan oleh pegawai daerah Lundu, Gustian Haji Durani, yang mewakili Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Datu, Dato Amar Jamilah Anu kepada wakil-wakil setiap sekolah yang terlibat. Dalam majlis yang sama, geran projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM90,000 turut disampaikan kepada beberapa badan bukan kerajaan NGO Fasa Kedua 2020 yang disampaikan oleh Ketua Penerangan Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB Cawangan Tahun Yudah Tu Azizul Anwar Perhinsri Sri Haji Adenan. Turut disampaikan simbolik penyerahan dana pembinaan rumah pastor Unifo dan sumbangan beras sebanyak 300 beg dan gula 900 bungkus daripada Menteri Keusahawanan dan Koperasi Merangkap Ahli Parlimen Sentubong, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Kujafar. Pembangunan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tanjung Datu akan terus dipergiatkan bagi memastikan rakyat menerima manfaatnya. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Datuk, Dato Amar Jamilah Anu berkata, ianya bagi memastikan rakyat menerima manfaat hasil daripada pelaksanaan projek bangunan yang dilaksanakan oleh kerajaan. Antara projek yang mendapat perhatian serius daripada Adun Tanjung Dato ialah projek tanah runtuh di Kampung Siling Melayu Lundu bernilai 2 juta ringgit yang akan dilaksanakan oleh Agensi Pelaksana Jabatan Pengairan dan Seliran DID. Begitu juga dengan projek membina Dewan Tanah Hitam dengan kos berjumlah RM1.1 juta ringgit di bawah Majlis Daerah Lundu yang kini masih dalam proses reka bentuk. Manakala baik pulih rumah rehat BBIP Sematan yang berjumlah RM400,000 di bawah Jabatan Kerja Raya JKR kini sudah dalam pembinaan dan dijangka siap dalam masa terdekat. Laporan itu tadi Mahari Berita hari ini. Saya Toniza. Salam serakku Sayang.